Satu lagi kes waktu saya dekat sana, waktu 40 hari pertama tu kami dengan orang lain. Tiba-tiba 40 hari yang kedua tu ada orang lain join kami, tumpang kami, masuk dengan duduk kat kalian kami. Lepas pada tu dia batuk sungguh nak tidur, sentiasa batuk. Yang paling sedih waktu pagi. Dekat nak subuh tu, Allah kesianlah dia punya batuk. Lepas tu saya pun tanyalah, Haji tengok batuk sangat ni, saya kesian sangat ni, batuk sampai tak boleh tidur malam apa semua ni. Dia kata saya biasa dah macam ni, Syekh, dia kata. Lama dah saya ni. Oi, pasal apa sampai macam tu batuk ni? Sebenarnya saya paru-paru berlubang. Oi. Lepas tu dia ada vertigo. Masalah vertigo ni masalah keseimbangan badan. Vertigo sekali. Dia kata memang tak ada ubat, dia kata. Jadi saya redha je lah. Tapi dia nak makan ubat hospital lah. Makan. Saya kata, dia duk kacau nak balik dah. Dia kira tak bersambung dah. Lepas tu, saya kata, tunggu selalu Ji. Mari kita pakai doa tengok. Ji makan tengok madu saya ni. Ji makan tengok madu saya. Madu saya, saudak saya. Malam pertama dia makan, dia batuk lagi. Malam kedua dia makan, terus tak batuk. Bakit-bakit pagi tu main peluk saya. Nikmatnya tidur, dia kata, tak batuk. Allah Ta'ala izin 2 malam dengan dia. Lega tu. Cepat. Tapi kita tak tahu sejauh mana paru-paru berlubang tu sel dia tumbuh balik tak tumbuh. Tapi yang penting batuk tu dah lega. Lepas pada tu, dia duduk dengan kami tu dah lebih kurang 40 hari juga dia dengan kami tu. Alhamdulillah. Tak jadi balik. Umur 54 dah. Alhamdulillah. Jadi kita tumpang sono. Tu 2 kes. Ustaz, macam kau kan? Ya, Kadang kau dia macam kering ongkong sangat kau bila